Kepala gatal. Sila, mana siap? Siap. Oke. Masuk. Siap. Mantu. Mana? Turun itu. Lupa tangga lagi. Woi, betul. Api. Lagi. Dua. Rotasi. Ini sudah. Jadi. Oke. Tanpa cinta. Rore memang rore. Rore. Kosong, mundur kosong. Mundur sana, tengok sana. Di mana? Di tadi di jangkau situ. Nanti Sherlock song. Oke, oke. Oke, bola, bola. Bola. Ya. Oh my god. Terlalu kagak apa? Oke, okay. Pokoknya Novita sa. Jelas. Laknate. Plan. Laknate. Tipu. Sama. Masuk kita. Poin sayang. Ada. Rapi. Kasih. Lewat. Ayo. Satu. Tiga. Yeah.